dua kali ya. Baiklah, Dedek. Nih, Syak. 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 Enggak boleh. Syak. Ta. Syak. Syak. Ta. Ta. Ba. Ba. Ta. Ta. Ba. Ta. Syak. Dedek. Apa? Lihat dong. Ta. Ta. Ba. Syak. Tak tahu lagi kah? Ta. Ini susah ayah ininya. A. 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 Ni. I. A. A. I. Pa. I. La. La. Kencang apa? A, A, B, T, A, A. B, apa? B, T. Apa sih? B, T. Ini. A, A, B, T, T, T. Iya, Rere lihat. Nah, aku sih kalau dia anak mami kayak gitu. Ini apa? Ba. Ba. A. E. A. A. Ba. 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 E. Ba. Ba. A. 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 Ba. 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 A. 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 Tiga. Ta. Ta. Ba. Ba. A. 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 Ba. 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 Ya. A. Ba. Ta. Udah gak apa-apa, gak apa-apa. Biarin ngikutin dia. A. A. Ba. Ta. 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 Ba. Ba. Ta. Ta. A. A. Dedek. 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 Papa. Ba. Ta. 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 Sa. Kok sa? Salah. Ayo kak, di baliknya ada nggak? Bukan yang sebelah sana. Mana sa? Ini dong. Iya. Ayah. Apa sih? Kaki aku udah umurin ya. Gatel. Like, subscribe, and share.